Syarikat pemegang konsesi lebuh raya Pantai Timur LPT, Ani Berhad, perkenal cadangan waktu perjalanan bagi TTA memudahkan pengguna merancang perjalanan dan mengelak kesesakan jalan raya. Pemandu dinasihat menggunakan lebuh raya dari 12.30 malam sehingga 6 pagi untuk mana-mana destinasi. Selain itu, pemandu juga diminta elakkan masuk Plaza Tol Gombak ketika perjalanan bas ekspres destinasi Pantai Timur pada 9.30 pagi hingga 12.30 hari dan 9.30 malam hingga 12.30 malam sebelum 17 Julai. Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutif Ani Berhad, Datuk Dr. Azmil Khalid juga menjangkakan trafik di LPT meningkat 70% pada musim perayaan. Selain TTA, Ani Berhad juga menggandakan keperluan sokongan R&R, hentian sebelah dan stesen minyak. Pasukan rela ditugaskan mengawal trafik dan keadaan di R&R. But for those of you who can't avoid, who can't go using the traffic advisory, we advise strongly to make sure your car is well serviced, there's enough petrol in your car, there's enough food. Kerana rakan-rakan saya di Ani Berhad, during this festival season, when the rest and service areas are full of people in the car park and people are visiting the rest and service areas, kita akan tutup rest and service area. We will not allow any more cars to go in because you only create a situation whereby it's suffocating within the area. Pelaksanaan sistem kutipan tol elektrik ETC yang buka kuasa 9 September 2015 lalu juga diharap dapat membantu mengurangkan kesesakan. Sistem ETC melibatkan dua plaza tol lebuh raya KL Karak, Tol Gombak dan Tol Bentong.